Okay, hai, salam sejahtera semua. I Gary daripada GCR Motor ya. So kita nak tunjuk review motor ni SBK, okay? SBK yang sangat hot dekat pasaran. Okay? BMW S1000RR, okay? So ini yang model baru. So dia punya lampu tu bukan bulat lah. Kalau kata 2014 ke bawah, lampu dia bulat, okay? Ini lampu dia panjang sikit. So yang model festive lah. Motor ini 2019, okay? Tahun 2019 unregister, maksudnya belum register. Motor recon daripada Japan. So mileage baru 11,000 sahaja, okay? So motor memang tip-top. Kalau untuk sesiapa yang berminat, kita free 1 year warranty. Kita bagi setahun punya warranty eh. Lepas tu kalau ambil loan, interest sama dengan motor baru. So kenapa orang pilih orang pilih recon tak pilih second hand? Sebab ini dia punya interest murah. Okay, lagipun condition cantik, okay? Dekat dua negara sana kurang pakai motor ni. Okay, so korang boleh tengok free accident. Tapi warna dia sudah tukar warna airbrush. Okay, warna dah tukar warna airbrush. Okay, so dah tanam punya eh. Dah tanam punya. Okay, so Semua cantik lagi. Tayar pun ada dalam 85%. Okay, belakang pun sama. Okay, motor belum cuci lagi eh. Baru sampai je, belum cuci. Ada 85% ke 90%. Majella punya tayar. Okay. Ini tank asal lah. Warna asal. So, okay. Original. So, ada moon dah. Macam biasa ada moon. Ini ada gripter. Kalau hujan, boleh buka di panas. Phone holder. Okay. So, kita tunjuk meter. Okay. Okay, kita start dulu belanja MUI. Sambil tu tunjuk mileage. Ha, mileage ni 10,900 lah. So mileage 11,000 lah, okay. Ada mod, ada ABS, semua ada lah, okay. Ni trip, semua ada lah macam biasa. Okay, kejap lagi kita start MUI. Kita round dulu, okay. Okay, lampu belakang LED, okay. Frag papan carbon. Okay. Dah siap dengan cruise shifter. Original cruise shifter. Okay, full rest belakang pun ada. Seat belakang ada. Boleh ambil girlfriend, boleh ambil wife. Okay, beli motor ni wife tak marah punya. Okay, sebab boleh ambil dia. Kalau single seat tu wife marah tu. Okay, jom kita start belanja MUI. Okay, so engine memang smooth. Okay, dalam keadaan sangat bagus motor ni. Okay, so sesiapa yang berminat boleh cepat-cepat PM kita. Sebab kita offer punya harga memang berbaloi. Okay, lagi murah pada second hand. Okay, bos kita ada bagi promotion hebat. Okay, so untuk sesiapa yang berminat boleh PM kita. So ingat share and like kita punya video ya. Thank you.